Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah hari ini Ustazah akan mengajar murid-murid nota yang telah diberikan semalam. Okay, hari ini kita akan menyambung pada muka surat 2. Murid-murid boleh melihat pada nota yang Ustazah hantar semalam pada muka surat 2. Okay, hari ini ialah bacaan huruf hijaiyyah bil harakatil kasrah wal kasratain. Kita akan baca perkataan huruf yang berbaris satu di bawah dan berbaris dua di bawah. Okey. I, in. B, bin. T, tin. C, sin. G, jin. H, hin. Khi, khin. Di, din. Zi, zin. Ri, rin. Zi, zin. Si, sin. Shi, shin. Si, sin. Di, din. Ti, tin. Zi, zin. Ai, ain. Ri, rin. Fi, fin. Qi, qin. Ki, kin. Li, lin. Mi, min. Ni, nin. Wi, win. Hi, hin. I, in. Yi, yin. Jadi murid-murid perlu membaca nota daripada muka surat 2 ini. Dan Ustazah akan memilih murid-murid yang perlu menghantar rakaman suara ke grup Telegram. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Syukran jazilan.